Assalamualaikum dan salam bahagia kepada saya Hilmi Ashley dan saya Dati Zaidi. Pasti yang terkini dan terbaik selama setengah jam dalam Fokus hari ini 29 Oktober 2016. Paparan utama Fokus hari ini 29 Oktober 2016. 30 juta ringgit diperuntukkan kepada sekolah tahfiz melahirkan generasi Islam hebat. Dua rakyat Malaysia di Bali didakwa terbabit pengedaran dadah. Dan pertembungan edisi ke-90 mengulangi malam final 2015. Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia SKMM akan menggunakan khidmat radio amatur di kawasan yang mengalami gangguan liputan komunikasi ketika banjir melanda. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia, Datuk Jailani Johari berkata, pihaknya telah mengadakan kerjasama melalui SKMM dengan beberapa persatuan radio amatur dalam usaha melicinkan perjalanan bantuan bencana dan proses menyelamatkan mangsa banjir. Pihak SKMM juga telah mengadakan simulasi banjir di peringkat wilayah Pantai Timur pada September lalu dengan melibatkan beberapa agensi untuk memastikan semua pihak berada dalam keadaan siap siaga bagi menghadapi banjir. Sementara itu, di Membakut, 16 mangsa daripada dua keluarga di Kampung Lumantak dipindahkan ke pusat pemindahan sementara selepas kediaman mereka dinaiki air berikutan hujan berterusan sejak dua hari lepas. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Sabah, Mulyadi Alhamdi Ladin berkata, hujan lebat di Banjaran Kroker sejak dua hari lepas turut menyebabkan paras air sungai naik dan kampung berhampiran sungai itu banjir. Manakala di Melaka, jumlah keluarga yang dipindahkan akibat banjir kilat di dua kampung di Jasin menurun kepada 21 orang setakat 4 petang berbanding 27 orang malam tadi. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah JPBD Jasin Muhammad Alif Abdul Rahman berkata, semua 6 keluarga dari Kampung Tanjung Labuh dan Parit Lampung itu ditempatkan di pusat pemindahan di Sekolah Kebangsaan Tehil. Polis Kota Marudu mengesahkan menahan pengerusi Bersih 2 Maria Chin Abdullah kerana disyaki mengedarkan risalah kepada orang ramai di Pekan Langkon. Ketua Polis Daerah Kota Marudu, Superintenden Muhammad Izan Abdullah berkata, Maria ditahan ketika kira-kira 1.45 tengah hari tadi sebelum dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Marudu untuk soal siasat. Maria Chin ditangkap kerana disyaki melakukan satu kesalahan di bawah Seksyen 11 Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984. Bagaimanapun, kata Muhammad Izan, Maria dibebaskan dengan ikat jamin polis kira-kira 4.15 petang tadi selepas siasatan ke atas beliau selesai. Sementara itu, Mahkamah Magistret Segamat membenarkan perintah tahanan reman selama 4 hari ke atas seorang pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, bagi membantu siasatan kes keganasan rumah tangga yang menjadi viral beberapa hari lalu. Perintah reman 4 hari bermula semalam sehingga 1 November depan itu dikeluarkan Hakim Mahkamah Sesyen Segamat, Rasidah Rosli. Suspek berusia 37 tahun itu ditahan di Balai Polis Batu Berendam Melaka oleh anggota Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Segamat pada jam 8 malam semalam. Kes disiasat bawah Seksyen 323 Kanun Keseksaan kerana mendatangkan kecederaan dengan sengaja dan 506 Kanun Keseksaan Ugut Jenayah serta 18A Akta Keganasan Rumah Tangga 1994. Seorang isteri memuat naik penderitaannya di laman sosial Facebook mendakwa dicederakan oleh suaminya yang juga merupakan pegawai SPRM yang bertugas di cawangan Segamat di rumah sewanya di Jalan Tahang Rimau Segamat pada 18 September lalu. Mangsa kemudian membuat laporan polis berhubung kejadian tersebut dan suspek menghilangkan diri serta tidak hadir bertugas sebelum ditahan di Balai Polis Batu Berendam Melaka pada jam 8 malam semalam. Suspek kemudian dilihat dibawa keluar dari kompleks Mahkamah Segamat kira-kira jam 12.30 tengah hari menaiki sebuah kenderaan polis ke IPD Segamat dengan diiring beberapa anggota polis. Kerajaan akan memperhebatkan program penjelasan isu-isu semasa kepada rakyat, khususnya bagi menangkis fitnah keterlaluan yang disebar pihak tidak bertanggungjawab termasuk kononnya negara ini akan bankrap. Menteri Perdagangan dan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Muhammad berkata, pihak terbabit menabur fitnah menakut-nakutkan rakyat supaya berlaku keadaan huru-hara dalam negara.
Mustafa berkata bajet 2017 yang dibentangkan di Dewan Rakyat baru-baru ini diterima baik oleh rakyat kerana mereka mendapat pembelaan daripada kerajaan. Namun ada pihak-pihak tertentu menabur fitnah supaya rakyat membenci kerajaan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melancarkan penubuhan Kelab Sahabat N87 Negeri Kelantan. Beliau yang juga pengerusi Badan Perhubungan UMNO Kelantan berkata jentera penerangan parti itu akan digerakkan ke seluruh negeri ini bagi memberi penjelasan berkaitan isu-isu semasa. Sementara itu, pengerusi Biro IT UMNO Datuk Ahmad Maslan berkata semua Biro Teknologi Maklumat IT UMNO di peringkat bahagian perlu menguasai media sosial bagi memastikan keberkesanan penyampaian maklumat. Ahmad yang juga Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri berkata antara perkara yang perlu diberi keutamaan oleh Biro IT sekarang ialah penjelasan mengenai bajet 2017 yang dibentangkan di Dewan Rakyat baru-baru ini. D&D Worldwide Holdings Sdn Bhd, syarikat teknologi keuangan yang menyediakan platform bagi pelaburan emas dan pertukaran asing di bawah jenama Dinar Dirham menjangka nilai transaksi melalui perkhidmatannya meningkat kepada RM100 juta setahun susulan pengembangannya terutamanya di China dan Eropah. Pengasas bersama Muhammad Azrainuddin Zainal berkata ketika ini antara RM20 hingga RM30 juta nilai transaksi dicatatkan di platform tersebut sejak penubuhannya. Pasaran utama semasa ialah Brunei dengan 70% daripada transaksi dijana melalui platform tersebut. Pada masa syarikatnya mempunyai 5 pusat, 2 di Malaysia dan masing-masing 1 di Singapura, Bangkok dan Hong Kong. Katanya selepas menerima anugerah penyedia fintech emas paling inovatif di China Forex Expo 2016. Muhammad Azrainuddin berkata anugerah tersebut menandakan kemasukan Dinar Dirham ke China. Beliau berkata syarikat merancang untuk membuka sebuah lagi pusat di negara ini tidak lama lagi. Dinar Dirham diperbadankan di Hong Kong pada 2015 sebelum diperluaskan ke negara lain. Platform Dinar Dirham adalah inovasi terkini menggunakan teknologi blockchain yang mendapat sambutan di peringkat global berikutan ketelusannya. Selain pengedaran emas fizikal, Dinar Dirham turut menawarkan kontrak pintar yang menandakan pemilikan emas fizikal e-dompet berasaskan emas dan dagangan pertukaran asing. Syarikat turut memiliki koperasi Dinar Dirham Berhad. Pengerusi koperasi Dinar Dirham Muhammad Razaimi Abdul Rahim berkata koperasi itu merupakan pengedar utama jongkong dan shilling emas Dinar Dirham di Malaysia. Ringgit dijangkakan mengukuh minggu depan kepada paras 4.12 berbanding dolar Amerika hasil daripada kemungkinan pemulihan harga minyak mentah. Harga minyak mentah Brent Global dijangkakan didagangkan pada $55 Amerika setong berbanding $50.47 pada Jumaat. Berdasarkan perbandingan Jumaat ke Jumaat, mata wang tempatan susut kepada 4.1970 berbanding dolar pada 4.1830. Ringgit kebanyakan tinggi berbanding sekumpulan mata wang utama. Ia susut berbanding dolar Singapura kepada 3.0080 daripada 3.0027. Jumaat lepas berbanding yen, ringgit meningkat kepada 3.9865 berbanding 4.0279. Ringgit juga mengukuh berbanding pound British kepada 5.0960 daripada 5.1158 Jumaat lepas dan meningkat berbanding euro kepada 4.5777 berbanding 4.5595.